Tinggi lah, tak ada road punya ref. Lebih 8 lah. Ah, normal lah. Itu memang normal. Masuk mana kedai highway eh? Seven ten. No, it's 7:10. Ada 30 minit lagi lah. Sempat. Jalan santai je lah. Okay. Tak payah rest. Bukan very near dia kot lah, dorang lah. Aku pun tak tengok, dia ada bagi location tak? Ada. Dia pergi terus. Dia pergi terus. Kita pergi terus. Dia around, dia pukul 8 baru start. So like I don't think dia datang pukul 8 Malaysia mah. Tak boleh cakap juga, sometimes dia datang jauh Seremban ya. Oh, yalah. Tapi I don't think like 8:15. He won't start in the actual lah. It's about 9 lah. 9 something nanti baru gerak. Saya tak ada line lah. Huh? Jalan Persatu is where? Yeah. Tapi dia tak dia
pusing-pusing kan. Bukan, dia tak boleh buka ni, Mac. Mac ni. Dia tak boleh. Ada siang besar dulu. Okey. Dia tak buka. Puji zero, puji zero. Ah, ya, ya. Okey, okey, okey. Sekejap, I Google. Kejap, kejap, kejap. Ada puji zero. Ayah. Lep. Ini mamak ni. Ini ni. Dia pakai lah apa? Ini puji zero. Dapat eh? Jalan kaki dah sampai. Tengok, tengok turn kat mana? Depan. Depan je. Okey, okey. Okey, apa you ada mounting ah? Mounting untuk tak, ni. Tekan saja sebelah kiri. Kejap, kejap. Stop lagi senang mah. Dia nak neutral tak boleh sama sampai disangkut sana. Tak, so kalau you dah mati enjin, mati enjin lagi senang. Ha? Mati enjin lagi senang. Macam ni mau buka mau masuk toilet mati lah. Wah, udah main lah take video lah. Import first time lah. Old school lah. Eh, bila free? Hari, hari ni tak boleh, besok tak boleh lah. Kita pergi tu apa nama? Bentung. Warung Toki. Makan. Dede yang saya pergi Dede. Masuk ke mana? Dekat belakang Batu Cave kan? Eh, bukan. Kita masuk highway nak pergi Cameron. Just after the toll mana tah aku tak ingat. After toll Bentong. Masuk toll pertama. Toll Bentong. Toll Bentong. Jalan 2. Satu selatan. Yang first one, you turn left. Masuk jalan lama, masuk bandar dia. Around there. Masuk bandar dia. Lepas dia buka benda tu kan. Andy. Hello. Oi, baru bangun ni. Oh my god. Okey, tak apa. Air dekat Fuji Zero tengah minum. Tak apalah. I think about almost 8 we gerak lah. We wait you there. Okay. Okay, nasi lemak ni sedap tapi tak boleh makan lah. Dah terasa keput. Ini Daniel yang sudah makan 2 bungkus. Dua. Nasi lemak. Ya, ini naik
So, tak apa, you get ready. Nanti I wait for you lah. Ha, baik. Okay, baik. Alright. Mau bangun tak? Kena agak. Semalam ni ikut pesta, pesta muda pergi kot. Dia tak berapa umur pesta muda ni. Dia seorang mah. Family dia tak ada kat sini. So, okay. So, then I pergi tukar I punya brake pad. Lepas saya tukar I punya brake pad, dia kena buat bleeding kan. Bukan, dekat buka brake pad, dia check itu pedal. Dia mau test mah. Kan dekat pedal tu dia ada macam benda yang panjang tu kan. Pedal, dia akan link to this benda panjang. Benda tu yang akan pump tu. Ah, pump tu kan. Okay. Dia tengok-tengok pump ni macam tak betul. Dia okey tak apa, dia kata I buka tengok. Dia kata kita try service lah. Dia buka, dia kata oh tak ada rubber. Dia tukarlah. Dia tukar benda tu semua, dia ada dah barang dia semua. Dia kata some of it compatible lah. But this guy very patient tau. So dia dia buka-buka-buka, dia dah repair semua. Okay, sekarang bila dia buka tu, dia kena, dia punya apa nama tu, dia punya apa eh, fluid tu sudah habis kan. So dia dia kena fill balik lah. So bila dia fill balik, dia kena buat bleeding. So dia bila dia buat bleeding tu, dia dah repair, dia pasang, dia buat bleeding. Bila dia tap tu kan, dia pakai macam vacuum kat belakang sedut. Aku tak tahu lah macam mana dia punya teknik kan. So bila dia dia kata dia dah sudah tutup, tapi minyak masih keluar. Dah tutup, minyak masih keluar. Nah, dekat caliper. Dekat caliper belakang. Itu dia punya waft tu sajalah. Yalah. So dia ambil yang dia kata yang ni sama mana-mana pun kan. Size itu standard, dia standard. Dia ambil, dia pasang pun keluar juga. Last sekali lah, gara-gara kepala dia kata, alamak, I think you kena tukar you punya caliper lah. Aku kata, shit man, aku nak beli caliper kat mana kan? Tak. Tak ada. Then he check, dia kata ada tapi I don't have black, I got gold. Okay lah, matching your bike. Boleh lah tukar. RM85. Caliper lain lah. Exactly the same but gold. Tak apa, no problem. Yelah, tapi main like macam after pasang tu, immediately it was rectified lah. Tak ada isu dah. Caliper tu ada lubang ya, crack ya? Tak tahulah, sama ada dia macam you cucuk, lepas tu lama-lama dia ada karat ke apa. Bila you kunci balik kan, dia punya minyak tu keluar juga. I think what happened to me is that bila aku ride, tekan-tekan brake kan, minyak tu keluar. That's why dia jam. Because masa first time aku beli motor ni, dia dah jam. Dia brake, dia jam. Pernah jam lah, first time. I think first week lepas beli. Kena atas highway. So now tukar semua then. Sebab benda macam ni tak mahal tau. Tapi kalau terlalu yang mesin ke apa tu, Topico ke apa, mana RM85. Lepas tu dia exactly the same. Aku tahu sama lah. Exactly the same. Actually benda ni OEM actually. OEM dia I think banyak kacai. Mamat tu bawa scrambler lah tadi. Pakai suit. Paris. Wah, apa ni?
boy. Ui, dia punya pedal sedap bang. Ha, budak gemuk. Gedepul. Dia first time join, tak hati. Kira orang gimana lah, kat mana, sana nanti? Dia macam tahun lepas dia buat dekat Kedaran. Ha. Ronda KL lah. Okay. Last stage dia dekat museum. Oh, ke mula dia kata dekat apa, dia link eh. Lepas tu dia tukar Robinson eh. Lepas tu macam tahun ni tak tahu lah kat mana. Oh ya ke? Tu motor apa? Baru lebih kurang 3 km kan. Padam tengah jalan. Kenapa motor tu, motor apa? Apa sah? CG. Oh, CG 125. Ya. Oi. Dah ganti dah semua kau yang rapi. Okay. Perlu. Aku rasa tu lah macam ayam-ayam Belanda tau dalam kabun tau. I just make friends. Wow. This. Oh, ada jual minyak. Hah? Ada jual minyak lah. Minyak apa? Ada bebeling minyak minyak kamu. Oh, tu. Nak sini memang tak ada cipta. Kan nak letak mana? Tak pasti lah. Dikat botol. Aku punya tong dah penuh lah dengan barang-barang keperluan. Tak pasti, kau balik. Dikat tepi botol. Macam saya tapau selalu. Dia tapau kalau pakai motor ni, ikat mana? Macam nasi bungkus. Ah, nasi bungkus ikat mana? Ikat kapok kan? Haa. Sila. Oh, sangat letak minyak. Okay. Kau dah dengar makan ni? Ada kat satu. Tak nak lah. Kita kena pergi toilet. Minum lah. Haa, jom. Kena register kot tu. Ya. Kena register. Di sini ke? Oh, tu berapa? Balance berapa? Oh, dia jual. Jual. Okay, so we nasi. Ayah ni dia orang modern. Nampak, satu pun tak kenal. You buat macam kenal lah. Oh, hai, Jenny. You buat Jenny, sorry. I'm sorry. Tak nak. Kita dah tua lah.